sejahtera kepada para juri yang dihormati. Pada hari ini, saya hendak berkongsi tentang alatan yang dicipta oleh saya, iaitu bernama multi-purpose cutter. Alatan yang digunakan untuk membuat alatan ini seperti berikut: papan lapis, kayu, paku, Swiss, penutup pintu, skru dan bolt, encel, dan motor yang dipalsui dengan menggunakan mata pisau. Pada mulanya, kita hendak menskrukan papan lapis menggunakan kayu. Seperti ini. Okey. Sudah on. Okey. Okey. Pastikan papan lapis anda berbentuk macam ini. Pastikan anda memotong panjangnya 30 cm. Selepas itu, pastikan korang simpan dengan selamat. ஜீவானுக்கு பண்ண காரமுடி வந்துட்டேன்னு சொன்னாங்க. இப்போ வந்துடும். Hasil alatan yang saya mencipta. Okey. Okey.